Salam sejahtera semua. Selamat berhujung minggu. Anda semua bersama dengan saya, Sisi Iman dalam Road to Success SPM 2020. Ha, bila dengar hujung minggu tu, tengoklah rambut. Ha, dan lain. Inilah yang diperkatakan oleh Akmal Encem tadi. Ha, masih ya Akmal Encem. Baiklah, sebelum itu Sisi nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa patuhi SOP kerana kita masih lagi belum menang. Ha, COVID-19 masih lagi di sekeliling kita. Jadi kena selalu basuh tangan, kena pakai pelitup muka dan kalau nak keluar tu kena elakkan 3S sesak, sempit dan juga simbang dekat. Baiklah kalau untuk jam yang pertama sebentar sahaja tadi anda sudah pun bersama dengan Akmal untuk sains tambahan kertas satu dan kertas dua. Ha, untuk jam yang kedua ini pula ha, kita akan buat kertas tiga pula. Ha, tapi itulah dia bila sebut additional sains ni susah ke tidak ke kena tahu juga. Cikgu yang kita nak bersama sebentar lagi siapa agak-agak ha jom kita saksikan VT profile cikgu jadilah yang terbaik. Ha, kalau kau nak sebut dengan gaya terbaik orang kata ya, cikgu. Assalamualaikum cikgu oh, Rashid. Waalaikumsalam. Ha. Oh, okay. yeah. Cikgu saya bagi kola-kola lebih sikit kola -kola. kat hujung tu Cikgu Rashidik ya. Yeah. Okey okay. okay, Cikgu dari um, SMK Kuala Selangor, Kuala Selangor Cikgu. Yeah. Oh selalu tengok kelip dah Cikgu. Oh, Kuala Selangor betul. tu Kuala Selangor indah dan bersejarah. Ah oh, okay. itu trademark dia. itu dia okay. Cikgu. Yeah. Selalunya kan subjek uh, sains tambahan ataupun kita panggil sebagai additional yeah. um, science ni yeah. macam yeah. matematiklah Cikgu. Kita dengar <laughs> additional matematik je kita rasa macam Uh, ya. Yeah. Susah dia cikgu. aku. Okay. Betul ke cikgu? macam okay. um. mana? Eh <laughs> sains tambahan ni tak ada lah macam apa? Uh, satu subjek yang level high sikit kan. Mm -hmm. uh, so dia tak tapi dia masih ada tiga disiplinlah. Tiga disiplin lah. mm -hmm. so, biologi, fizik dan kimia. Uh, tu, ah tu tiga disiplin dia. Cikgu. Tapi mm -hmm. tak susah tak susah. Ah, itu. Bila tak dah. susah tu ha, ha. sebenarnya mudahlah kan cikgu. Ha, yeah. Bila cikgu sebut chemistry, tadi cikgu perasan tak sebenarnya baju kita sedondon cikgu aku. Yeah. Ha, saya cuma tak ada tie merah je. Cuma hati saya yang merah kat dalam. Bye bye. bye. <laughs> Okey, cikgu okay, itu kata cikgu cikgu. Okay. Tapi kita nak tahulah juga pandangan calon-calon uh, SPM di luar sana. Jadi jom kita saksikan. Okey. Dengan saya rasa soalan kertas tiga tu senang je Dengan bantuan tips-tips cikgu yang bagi aa, ha, Lepas tu kelas tambahan ha, Dan latihan-latihan yang cikgu bagi Dengan cara itu, murid-murid senang je nak jawab Exam kertas tiga sains tambahan tu Sains tambahan tak adalah susah sangat untuk soalan satu dan soalan dua Cuma soalan nombor tiga yang susah Sebab dia bahagian pembinaan eksperimen jadi kita kena baca dan ingat setiap eksperimen yang ada dalam buku teks. Lagi satu yang agak susah nak dapatkan bahan rujukan untuk subjek ni. Sebab buku rujukan untuk subjek sains tambahan langsung tak ada dekat pasaran. Jadi cikgu yang hasilkan modul latihan dan kumpulkan semua soalan SPM pasir. Kalau menurut saya pribadi, kertas tiga ni tak adalah susah sangat sebab kat sekolah cikgu dah ajar dan bagi tips macam mana kita nak jawab kertas tiga sains tambahan. Dan kadang saya pun ada mencari kat YouTube beberapa tips tambahan cara mudah untuk skor dalam kertas tiga at sains. Itulah. itu dia pandangan calon-calon SPM di luar sana. Cikgu, macam yeah. additional science ni ada tiga kertas betul cikgu? Ya, yeah, tiga kertas. Macam biologi, chemistry semua samalah, kan? sama lah kan tiga, kertas. Dan selalunya kertas ketiga ni lebih kepada eksperimen betul cikgu? Ya, yeah, kemahiran proses sains. Ha, tapi tadi kita dengarlah, Fatin Fatim rasanya. Yeah. Dia kata cikgu... Soalan nombor tiga tu soalannya <laughs> susah. Macam mana tu cikgu? Soalan yang tiga tu dia merancang eksperimen. Ah, tetapi ha. dia ada keyword dia lah. Okey, semuanya cikgu okay. akan bagi tahu tips e, kan cikgu e, kan sebentar sebentar saja lagi. Kita akan berkongsi ilmu bersama. Ya, yeah, okay. tapi sekarang ni kita nak berehat seketika ya. Kita nak ambil momentum tu. Jadi kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2020 bersama Cikgu Rashidik. APP adalah Pendekatan Pembudayaan Norma Baru untuk mencegah penularan COVID-19. C adalah Cegah COVID-19 dengan Mendidik Keluarga serta Komuniti Norma Baru Kehidupan. A amalkan tikar laku baik bagi menyelakkan diri, keluarga dan komuniti dari sakitan COVID-19. P. Patuhi SOP Pengoperasian sektor-sektor utama negara dan lain-lain arahan kerajaan P. Pantau status kesihatan diri dan keluarga Segera dapatkan rawatan jika bergejala Lakukan saringan suhu badan dan gejala sebelum memasuki tempat kerja Institusi pendidikan, pusat jagaan seperti rumah orang tua dan sebagainya CAPP bertujuan melindungi daerah hijau kekal bebas dari jangkitan COVID-19 dan menukarkan daerah kuning kepada hijau dalam tempoh 14 hari. Putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Kita teguh, kita menang. PM 2020 bersama dengan saya Cici Iman dan Cikgu Rashidik. Ah, Cikgu macam mana Cikgu? Dah bersemangat untuk ah. mulakan pembelajaran hari ini? Insyaallah. Ah, okay, seperti biasa. Siap. Walaupun kita sedondon Cikgu, <laughs> kita tetap ada juga anak-anak murid ah, betul. Ah, betul. yang akan bersama dengan kita. Jadi kita saksikan. Assalamualaikum. Hai semua. Hai, Hai kita hari ada Alia, Shaza, Fatimi, Izham. Wah, Izham siap. selut ya banyak kali itu. Okey, Nur Humairah dan juga Nik Irfan. Nampaknya semua masih ceria ya walaupun hari Sabtu. Ingatkan macam dah mengantuk petang-petang ni, tak ya? Aduh. Ah, Aduh. Tak, semua masih lagi semangat. Okey, cikgu. Ini sebenarnya anak-anak murid kita dari Tengganu ni cikgu. Ya, tu pelajar kita hari ini saya import khas daripada SMK Ibrahim Fikri Wah. atau singkatan dia SIF. Aha, ah. Ha, yang akan bersama dengan Cikgu Rashidi hari ini. Jadi kalau adik-adik kita semua dah bersedia, Cikgu pun dah bersedia, mari kita mulakan Cikgu. Ya. Okey. Alright. Saya teruskan dengan sains tambahan kertas tiga. Okay. Okey, di mana kita akan menguji uh, kemahiran proses sains. Okey. Semua sedia maklum, okey. Soalan kertas tiga, ada tiga soalan. Okey. Hari ini saya nak fokuskan macam mana kita nak mendapatkan markah penuh. Okey. So tidak perlulah apa kata kita nak dapat markah penuh Kita jadi yang terbaik hari ini. Okey, kita dapatkan markah penuh. Okey, soalan yang pertama, okey, adalah berkaitan dengan uh, mengumpul data. Okay, jumlah markah dia 18. Okey, setiap sub soalan dia ada tiga markah. Jadi hari ini saya nak fokuskan tiga markah tu untuk untuk kita bawa ke dalam SPM. Okey. Hmm. Soalan yang kedua, okey, adalah berkaitan dengan mentafsir data. Okey, mentafsir data ada 21 markah. Okey, dan seterusnya, ah yang ini ah ramailah sikit kata. Ah okey, ah cikgu, yang ketiga ni agak mencabar sikit. Ya, yeah. okey, itu merancak eksperimen sebanyak 18 markah. Tetapi ingatlah semua proses kemahiran proses sains kunci, kata kunci dia adalah pemboleh u ubah. Mm -hmm. Okey, baik. Dan masanya adalah sejam 30 minit. Okey. So durasi untuk menjawab soalan ini lebih kuranglah antara soalan 1 15 minit, soalan 2 20 minit dan soalan yang ketiga kita boleh mengambil masa sehingga 40 minit 45 minit lah okey uh, dan uh, masa selebihnya untuk kita semak okey mm -hmm. okay. uh, so, oh, ah so Sudah. apa? Dah? tu rasa okay. okay pening. Gambar tu dah tu? mencabar dah. Okay. <laughs> okay. Kita tengok okay. saya kertas uh, tiga ini, okay. dia ada kata kunci dia lah. Okay. Yang, yang paling yang paling uh, mencabar, okay. Dia mesti ada satu penulisan khusus untuk uh, kemahiran proses sains ini. Okey, contoh dia tujuan, okey, inference, okey, hipotesis, kesimpulan dan hubungan graf. Okey, jadi saya akan tunjuk dulu uh, macam mana uh, kata hubung. Okey dan pemboleh ubah mana yang perlu kita gunakan untuk menjawab soalan-soalan ini. Ini kata kunci dia lah. Okey. Hmm. Baik. Dan pemboleh ubah juga, pemboleh ubah kita ada tiga. yang dimanipulasi, bergerak balas dan dimalakan. Itu kunci dia. Okey. So kita tengok. Seterusnya Okey. Tujuan eksperimen. Okey. Tujuan eksperimen macam mana kita nak menulis tujuan eksperimen? Okey, yang merah ini adalah kata hubung dia lah. So, standard. Okey, tujuan dia, mengkaji hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasi mm -hmm. dan pemboleh ubah bergerak, bergerak balas. balas. Okey, itu kunci dia. Okey, so jangan tertukarlah. Jangan tertukar-tukarlah. So, pemboleh ubah itu. Okey, seterusnya, inference. Okey, inference pemboleh ubah di mana kata hubung dia menghu mempengaruhi okey dan disambungkan dengan pemboleh ubah bergerak balas, balas. baik seterusnya kita tengok kunci yang seterusnya macam mana nak menulis hipotesis, hipotesis. okey so kata hubungnya semakin pola dia meningkat dan berkurang ah hmm. ha, dependlah kita tengok kepada data kita dan sebagainya dan mesti pemboleh ubah dimanipulasi dahulu ha, okey dan seterusnya disambung dengan kata hubung semakin meningkat pola sama ada meningkat ataupun berkurang pemboleh ubah bergerak Balas. Balas. Ha, jadi kita masih okey ke tu? Okey eh? Alright. Okey. Okay. okay. Eh? Cikgu kita ada uh, Sufian Suhaimi juga kat bawah tu sebenarnya. Ah, ini Irfan. Dan tak oh, dan dah. Done. seharusnya aku. Ah, <tuk> nanti, nanti up dia punya status. Oh, ah, tak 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 lah. tak ah, kita boleh saksikan. Okay, Sufian Nick, Nick. Suhaimi. Ah. Okey, okay. okay, cikgu teruskan. Okey, kita sama kepada kesimpulan. Okey, kesimpulan. Okey, sama Semakin meningkat pola dia. Sama ada meningkat atau berkurang. Okey, pemboleh ubah dia manipulasi. Dan semakin meningkat atau berkurang pola dia. Pemboleh ubah bergerak balas. Okey, seterusnya adalah hubungan berdasarkan graf. Yang ini kita tengok akan tengok berdasarkan graf lah. Mm -hmm. Okey, graf. Jika lah bentuk graf itu straight, ada lurus macam ini. Okey, paksi y ini bergerak balas. Paksi x adalah pembeli ubah dimanipulasi. Okey, so dia ada ayat khususnya. Biasanya pelajar ini dia terlupa ayat khususnya. Mm -hmm. Okey, okey, dan dia tertukar. Itu masalah biasa. Okey, kali ini kita nak ambil yang terbaik. Okey, okay, markah suruh. yang terbaik. So, pemboleh ubah bergerak balas berkada langsung dengan pemboleh ubah manipulasi jikalau bentuk graf dia straight. Baik. Seterusnya, okey, jikalau bentuk graf ini pula apa? menurun. Okey. Terus menurun, Okay, pemboleh ubah bergerak balas berkada songsang. Okey, dengan pemboleh ubah manipulasi Okey, seterusnya, okey, jikalau bentuk graf ada uh, lengkungan meningkat, okey, a uh, ayat dia, okey, kata hubung dia semakin meningkat, pemboleh ubah dimanipulasi. Mm -hmm. berbeza dengan tadi. Dan semakin meningkat pemboleh ubah bergerak balas, balas. okey. Mm -hmm. Dan jikalau pola uh, bentuk graf dia agak uh, taburan dia agak menurun, cengkung ke bawah, so Semakin meningkat pembeli ubah dia manipulasi, semakin berkurang pembeli ubah bergerak, bergerak balas. balas. Okey, itu kewajiblah. Okey, untuk kita dapat markah penuh, so tidak ada keciciran sini berlaku. Mm -hmm. Baik. Seterusnya kita mula masuk soalan yang pertama. Okey, mm -hmm. disiplin biologi. Okey, okay, okay. ini disiplin biologi. Okey ah, dia kalau guru sains tambahan tu dia yang mengajar tu dia ada bermacam-macam disiplin. Ah, ada mm -hmm. guru tu fizik, ada guru tu biologi, ada guru tu kimia. Mm -hmm. cikgu, Okey. Cikgu-cikgu kita minta anak murid bacalah cikgu. Ah boleh boleh ha, boleh boleh. Siapa nak nak baca? Okey, kita jemput anak murid kita right. seorang baca. Okey, okay, Izham, Izham. Okey, Izham. Izham. Oh, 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 oh ada, oh. ada. Oh, Okey, okay. okay, Silakan, boleh. Izham. Boleh bacakan soalan? Ah uh, saya nampak. tak nampak. Tak nampak. Nampak. Seorang? oh tak nampak ke? Izan ah, tak nampak orang ya? Orang, orang... Nampak? Seorang murid. Saya nampak, nampak. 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 Saya nampak. nampak. Okey okey. Kita bagi yang nampak. Siapa yang nampak? Alia nampak Alia. Nampak. Ha. Tak pun cikgu untuk soalan nampak. pertama nampak. ni. Saya bacalah. Saya baca. Oh, saya baca. Oh, saya baca, baca silakan. Untuk cikgu dah dia ni. Okey. Seorang murid mahu melihat kesan suhu terhadap isi padu gas yang terhasil dalam proses penapaian. Isi padu gas ditentukan berdasarkan kepada pengembangan saiz belon. Dalam eksperimen ini, murid itu menyediakan campuran glukosa, yeast dan air suling. Campuran itu dibahagikan kepada tiga bahagian yang sama banyak dan setiap bahagian dimasukkan ke dalam tiga kelalang kon. Kelalang kon itu direndam ke dalam kukus air masing-masing pada suhu 20 darjah Celsius, 30 darjah Celsius dan 50 darjah Celsius. Ya, terbaik. Terima Macam terima kasih. Macam pembaca berita wow, memang hebat. Okey. <laughs> okay. okay. Uh, jadi, uh, soalan telah dibaca jadi kita perlulah mengenal pasti pemboleh ubah dahulu. Okey, hmm. yang pertama kita mencari pemboleh ubah yang di manipulasikan. Hmm. Okey, siapa boleh jawab? Okey, siapa Fatimis? nak jawab? Angkat tangan. Fatimi, boleh jawab. ada cikgu, ada tak yang nak angkat tangan? Ah, okay. Fatimi. Okey, silakan. Pemboleh ubah dimanipulasi. Pemboleh ubah dimanipulasi. ialah suhu. Okey, kita gariskan sini suhu. Terima kasih Fatimi. Terbaik. Okey. Hmm. Alright. Jadi kita dah kenal pasti di sini pemboleh ubah dimanipulasi adalah suhu. suhu. Okey, ringkas saja. Okey. Sebab nanti huraian di bawah ini, di sinilah menunjukkan perbezaan suhu yang di, digunakan. Baik. Okey, tahniah Fatimi. Fatimi. Okey, seterusnya. Um, uh, Shaza, boleh tak bantu saya mencari pemboleh ubah bergerak balas? Pemboleh pemboleh ubah bergerak balas ialah isi padu gas yang terhasil di proses penapaian. Okey, terima kasih Shaza, mm -hmm. tanya dan terbaik. Okey, mm -hmm. ha, itu yang kita nak di mana isi padu gas. Okey, yang terhasil semasa proses penampayan. Mm -hmm. Dan ada lagi tak? Ada lagi tak untuk membantu soalan ini? Isi padu ada. gas? Ada, aku. ada. Ah. Ni, siapa Ni? Ah, ni, ah ada lagi. Pembuli uh, uh, pemboleh ubah. Ah, Maira, Maira seloja. Okey. Apa tadi? Saiz? Saiz. Saiz pengembangan belon dalam proses. Saiz belon. Ya, baik. Saiz pengembangan belon. Okey. So, itu dia punya. Okey, tahniah. okay pelajar-pelajar wow, saya hari ini semuanya terbaik. Okey. Cikgu, itu kalau kita jawab uh, saiz pengembangan belon. Rasanya kalau kita jawab saiz belon je cikgu dapat markah ke juga salah? Oh. <laughs> ha. Saiz belon dia tak menunjukkan apa? Nanti kita tengok rajah, ada rajah oh, lagi. Ada raja. Oh, ada rajah. Okey cikgu. Okay itu daripada Rajanya. soalan. Okey, so daripada rajah. Rajah jangan abaikanlah. Ah okay, sebab ini by slide by slide. Kalau kita soalan memang pelajar tu oh ada gambar. Mm -hmm. Okey terus dia respon. Okey. Uh, so dia ni size. Okey so kita nampaklah. Okey kita tengok daripada size ah uh, ini dan perkembangan belonlah. Ah uh, so samalah. Okey dia punya apa? Uh, bergerak balas tu sama. Jadi so pelajar kita akan tunjuk nanti di mana dia boleh menjawab dua lah. Okey dua-dua mm -hmm. dua, dua, dua pemerhatian. Sebab dalam gambar rajah juga kita boleh menentukan pemboleh ubah dimanipulasi. Contoh Okey, so awak boleh conteng kita soalan awak? Jangan segan, jangan silu. Okey, untuk mengenal pasti pembolehubah dimanipulasi dan seterusnya apa yang berlaku tadilah. Okey, hak nampak tak? Okey. So ini tiada perubahan dan ini uh, berbeza dengan yang ni. Okey. Seterusnya, okey, nyatakan tujuan. Okey, siapa boleh bantu? Okey, um saya memilih Alia. Ah, okay. Alia, boleh bagi satu tujuan untuk eksperimen ini? Ah dia catat dulu, cikgu. Catat dulu. Ah, catat dulu. Okay. Sekali lagi, Alia. Untuk mengkaji suhu, okey. Okey, untuk mengkaji okey, suhu dengan isi padu gas dalam proses penampayan okey yeah, uh, so <laughs> boleh okey saya so, tak betul okay. jawapannya okay. cikgu Hujan kan jangan di sebelah sana uh -huh. <laughs> okey uh, so jadi kita pakai keyword kita tadi untuk mengkaji hubungan di antara okey suhu tadi dah pemboleh ubah dimanipulasi okey perhubungnya dengan isi padu gas dalam proses penampayan kenapa hmm. pula ada penampayan okey sebab nanti ayat itu tergantung. Mm. Okey. Ah. Isi padu gas apa? Dalam proses penampayan. Okey. Ah. Yang ini tadi kalau pelajar itu tengok dari segi saiz pengembangan. Mm -hmm. ah. So, sama juga tadi. Sama je Untuk mengkaji hubungan di antara suhu dengan saiz pengembangan. Belum dalam proses penampayan. Baik. Eh? Okey. So, itu tiga markah. So, kita dah. You dah grab semua tiga markah ini. Mm -hmm. Okey. Baik. Okay seterusnya okey nyatakan okay, inference, okey inference okey siapa boleh bantu saya pula untuk inference ni ni boleh boleh okey boleh okay. baik Boleh ni? Mari kita bertambah. Semakin bertambah suhu, semakin bertambah suhu, semakin bertambah, bertambah saiz penambangan bina. Okey, baik, baik. Okey, saya betulkan dia punya inference lah. Uh -huh. Okey, itu lebih kurang kepada ba ayat hipotesis. Macam hipotesis Ah lah. Hipotesis, Aha. ya. Uh -huh. si dah pakar lah. <laughs> okey, terima kasih membantu. kan. Okey, tak apa. Ini, uh -huh. okey, tahniah uh -huh. kerana mencuba. Okey, uh, inference, okey, pemboleh ubah, dimanipulasi, mempe mempengaruhi ya, isi padu gas yang terhasil dalam proses penampayan. Mm -hmm. Ah ha, itu ini inference, okey. Dan sama juga yang tadilah, okey, suhu mempengaruhi saiz pengembangan belon dalam proses penampayan. Mm -hmm. So penampayan tu kena dia lah. Itu kata kata perhubung dia lah. Okay, so ayat ni tak gantung. So tiga markah di situ. Okay. Mm. Baik, seterusnya. Ha, kita sebab Sizi dah expert. Ah. Okey, nyatakan boleh bagi bantu saya untuk pembalik ubah dimanipulasi. Cikgu nak saya bantu? Iya. Yeah. Oh, saya hantar jawapan saya pada Humaira cikgu. Ah. Okey, yeah. hantar ke Humaira, Humaira. Okey. <laughs> Okey, Humaira, silakan. Super Su. cikgu. Okey, Tania, terbaik. Okey, hmm. baik. So So, itu sahaja lah. Okey, ah baik. okey. Dan soalan yang kedua nyatakan bagaimana pemboleh ubah di manipulasi ini. Okey, di di apa? Di dijalankan apa? Dia di punya hurailah lah. Okey. So kita boleh mengawal suhu kukusan air, okey, menukas menukar suhunya ataupun dengan menggunakan suhu yang tertentu macam tadi lah. Okey, ataupun ada pelajar menjawab menggunakan suhu yang berbeza mm -hmm. 20, 40 dan 50 tadi. Okey, so tidak ada masalah. Okey, ini soalan yang pertama. Okey, masih lagi soalan yang pertama, Subtopik yang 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 seterusnya uh -huh. adalah membina jadual. Uh, saya nak cari apa pula? Izham. Oh, ha. uh, Boleh. Oh, Okey. Macam mana nak bina jadual? Uh, buat PM dan PPP. PM dan PBA ah, ya yeah, betul itu antara short form lah. untuk pembeli ubah di manipulasi PM dan pembeli ubah bergerak balas PB okey baik betul okey tetapi tetapi untuk dapatkan markah penuh unit jangan abaikan okey oh, unit jangan abaikan okey ah, kerana tanpa unit so P, PB PB tak tak lengkaplah. Mm -hmm. eh, sorry PM tak lengkap lah maafkan saya. Mm -hmm. Okey dan PB tidak ada masalah sebab dia tidak ada unit okey. Dan pelajar mesti meletakkan aa, nilai dia lah pada pemboleh ubah dimanipulasi dan ruangan pemboleh ubah bergerak balas, balas berdasarkan pemerhatian pada rajah jadilah. Okey so sebab itu saya kata jangan abaikan rajah Aa, kerana rajah itu membantu kita mendapat jawapan. Mm -hmm. Okey, ini yang yang tadilah. Okey, jika lah pelajar menggunakan saiz pengembangan, ni jika lah pelajar menggunakan isi padu gas. Yes. Okey, baik. Okey, kelaskan item. Okey. The keyword ini kelaskan item. Okey. Dalam eksperimen ini kepada radas dan bahan. Bahan. Okey, saya nak tanya soalan. Okey, um, siapa? Mayra. Mayra? Ya, ada. Ah, ya, ada. Ya. Ada. Ingat ya, tidur. Yes. Ya. Lah, dia jawab dia. Pun. Ya. Okey. Mayra, okey. Uh, boleh uh, Bagaimana macam mana kita nak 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 menjawab bagi soalan ini? Kelaskan. Perlukah kita campur sekali ataupun kita asingkan? Kita kita tak boleh kita kena kita asingkan dia. Ah ya betul. Kita asingkan antara radas dan bahan. Jadi calo apa pelajar sekalian kena kena pastilah yang mana radas dan yang mana bahan. Mm -hmm. Ah so dia tidak boleh uh, campurkan sekali. Jadi kita tak dapatlah markah T3. Ah sayanglah. Okay, ini yang terbaik. Okay. Terima kasih. Terbaik, Mayra. Okey, mm -hmm. Okay. Ah, okay. Jadi kita asingkan radas dan bahan. Bahan. Baik. Seterusnya, okey, uh, soalan F, okey, soalan F di mana uh, dia memberi satu uh, radas untuk eksperimen ini bagi membukti kehadiran gas karbon dioksida dalam proses penampayan. Jadi soalan ini dia suruh lengkapkan susunan radas dan labelkan. labelkan. Nah, biasanya pelajar masalahnya satu lagi dia boleh lengkapkan radas tetapi dia lupa satu labelkan okey kita mm -hmm. tengok so, uh, jawapannya ah di sini okey jadi uh, gerajah ini dah lengkap okey ini dah lengkap di mana lengkapnya okey pastikan salur penghantar ini okey berada di dalamlah mm -hmm. kalau katakan pelajar ini lukis di luar So tak ini lah, tak cikgu. ya ah. terbebas kan? Betul. Wow, so tak dapatlah pemerhatian kita. Mm -hmm. Dan yang kedua ada kena level. La ah, mm -hmm. panjang sikitlah. Okey, markah tiga kan? Mm -hmm. Okey, ini markah yang ketiga. Okey, seterusnya. Ada soalan? Ha, Pak Cik ah, Cik ada soalan. ada soalan. Tidak ada Tak ada. Ah, waduh. tak ada cikgu. Memang <laughs> sih terbaik. Okey. Okey, memang terbaik. Okey. Baik, kita masuk untuk soalan yang kedua. Oh, cikgu, soalan satu je ada banyak pecahan tu A, B, C, D, E, F, lima pecahan. pecahan. Ya, pecahan dia banyak. Ah, okay, pecahan kalau tak silap dia... saya tadi, C pun ada pecahan lagi. Betul tak cikgu? Ya. ya? Hmm. So, pecahan dia memang banyaklah. Hmm. Jadi, di setiap pecahan itu tiga markah. Okay, hmm. setiap tiga markah itu dengan teknik yang kata kunci tadi... Okey kita dapat meng, mendapatkan semua makah itulah. Ah mm -hmm. so tidak ada yang tercicillah. Okay. Sebab itu apa jadilah yang terbaik. Mm -hmm. okay. motor Jadi, cikgu ah okey. Jangan tadi. Jadilah motor yang saya, terbaik. Ya terbaik. <laughs> okey yang paling terbaik. Okey. Ah mm -hmm. so uh, di situlah uh, pentingnya. Sebab kadang-kadang calon ini dia cuba me memberi jawapan yang kata uh, cukup makan. Cukuplah dia kata. Oh, cukuplah so mm -hmm. dia kena bagi yang terbaik okey so dia kena ingat kata kunci tadilah mm -hmm. okey ah sedikit sebab saya uh, kemahiran uh, proses sains ini penulisan dia uh, itulah kata kuncinya mm -hmm. okey ah, dia tidak ada huraian yang panjang uh, yang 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 kena describe panjanglah untuk essay lah okey so kita kata katakuncilah okey um, kita masuk soalan yang kedua mm -hmm. okey siapa boleh bantu saya membaca soalan ini okey Fatimi. Okey, <laughs> okay, minta Fatimi tolong. Fatimi siap wow. post tadi tengok macam tu. Takkanlah <laughs> saya nak suruh Sizi lagi baca soalan. Okey, silakan, okay, Fatimi. Ah, hilang oh, dia ah, Ini lagi. <laughs> ah, ada, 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 Eh, hilang A ada, lagi. Ada, hilang. Okey. Kemana uh, ke mana Fatimi? Kan Itu dia. Okey, okay. okay suatu so objek yang bergerak. Okay. Alah, hilang. Suatu so, objek yang bergerak. Oh, dia hilang lagi dah cikgu? Oh, putus dia. Ya. Hujan kot. Okey, okay. kita minta Syazah so, lah Syazah. Oh, okey. Oh, boleh, boleh, boleh. Silakan Mi. Silakan Fatimi. Okey, satu objek yang bergerak mempunyai momentum. Momentum bagi suatu, suatu objek itu bergantung kepada alaju dan jisim. Seorang murid menjalankan eksperimen untuk mengkaji hubungan antara kelajuan dengan momentum komentar Kaca kaca dua menunjukkan susunan radas bagi eksperimen itu Okey, hmm. terima kasih Fatimi ah, hmm. uh, Sangat jelas lah uh, okay, soalannya Jadi ah, uh, kita akan tengok Macam tadi sama Daripada soalan Kita boleh mengenal pasti pemboleh ubahnya hmm. Di manakah pemboleh ubahnya? Okey, kalau semua perasan Ini adalah ayat apa? Ha, untuk mengkaji hubungan antara tujuan, tujuan ya baik. terima kasih Syaza. Tujuan, tujuan eksperimen ba ko di kita dah kenal. ya so killer uh, pattern soalan ini mudah nak mengenal pasti uh -huh. ha baik jadi apabila kita dah mengenal pasti ini tujuannya mestilah ada di situ pemboleh ubah yang dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. balas. So saya dah highlightkan di situ hak laju dengan okay. momentum dan momentum. Ha, momentum tengok ba saya bagi. momentum. <laughs> momentum. Okay. Okey. <laughs> momentum. Okey dan uh, lupa pula saya nak cakap ini adalah disiplin fizik. Okey. Oh, All disiplin right. fizik ya cikgu. Ah ini fizik. Ya, hmm. ini fizik. Yang, yang soalan pertama itu adalah biologi. Uh, so okay. yang ini uh, fizik. Okey cikgu. Bye. Tadi pemboleh ubah dimanipulasi. Yang mana? Yang tu tadi, halaju dengan momentum tu. Ya, ini aa, pelajar tadi dia dia suka PM kan? Aa, ini PM, Aha. so ini P. Aa, P. Ha, cikgu D. nampak? Saya pun tak pasti sebab apa cikgu? Aa. Sebab saya ni antara pelajar yang mungkin memerlukan rehat sebentar. Okey, okey, okey. Jadi kita nak rehat seketika. Selepas ni kita akan sambung dengan soalan dua. Dan semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Kita jumpa sebentar saja lagi. kepentingan jarak sosial dalam pencegahan COVID-19. Jarak sosial merupakan satu cara yang berkesan untuk memutuskan rantaian penyebaran COVID-19. Bagaimana anda boleh melakukannya? Membuat pembelian atas talian seperti barang keperluan, makanan dan membuat pembayaran atas talian seperti bil, utiliti dan pinjaman bank. Jika terpaksa berurusan di luar, pastikan anda mengamalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain seperti Membeli makanan di restoran. Mengisi minyak di stesen minyak. Membuat urusan di ATM atau bank. Membeli barang keperluan di pasar raya. Menggunakan kemudahan pengangkutan awam. Membeli ubat di farmasi. Jika membuat pembayaran di kaunter, guna pembayaran elektronik secara paywave seperti kad kredit, kad debit dan e-wallet. Anda Busan. Lakukan aktiviti fizikal di rumah seperti melakukan regangan, berjalan sekitar rumah, berlari setempat, naik dan turun tangga, lompat tali dan berkebun. Jangan anjur atau hadir majlis sosial atau keagamaan seperti majlis hari jadi, majlis perkahwinan dan ceramah agama. Anda juga boleh berinteraksi dengan orang luar melalui aplikasi atas talian seperti Skype, WhatsApp video call dan FaceTime letakkan tangan di dada sebagai tanda hormat dengan ucapan salam bagi menggantikan bersalaman dan bersentuhan jauh semita namun kekalkan interaksi bersama-sama putuskan rantaian COVID-19 PM 2020 cikgu dimanipulasi, bergerak balas dimalakan ha saya masih nak tahulah tentang soalan dua tu dan saya pasti adik-adik kita di belakang pun nak tahu juga macam mana agaknya kita nak tackle soalan dua ni cikgu ha berkenaan dengan eksperimen tapi sebenarnya saya nak ingatkan kepada anda semua kita masih lagi belum menang jadi kena sentiasa jaga SOP baiklah cikgu silakan okey kita teruskan okey Uh, jadi uh, apabila kita dah pasti pembeli ubah dimanipulasi dan pembeli ubah bergerak balas mm -hmm. jadi sudah senanglah kerja kita. Ha. Uh. Okey dan rajahlah rajah ini akan membantulah. Okey ini, ini troli okey uh, fizik ah ya. di disiplin fizik. Okey kita akan tengok halaju dia. Okey apa yang kita akan uh, adjustkan halaju ini berdasarkan blok kayulah kecondongan litahlah. Okey. Baik seterusnya Uh, ini arahan yang seterusnya adalah dalam eksperimen itu okey sebuah troli dengan jisim 0.7 okey ah uh, yang ini so pelajar kena highlight lah okey so saya eh, cadangkan supaya pelajar mencontenglah bagi uh -huh. uh, kaedah menconteng pada soalan supaya tidak ada berlaku keciciran okey keciciran maklumat okey uh, 0.7 kg dilepaskan menuruni landasan dengan suatu halaju Okey, alaju troli itu diubah dengan menambahkan bilangan blok kayu untuk meningkatkan ketinggian landasan. Okey, seterusnya. Okey. Ah ini kita nak mengenal pasti pemboleh ubah berdasarkan jadual. okey. Siapa boleh a uh, bagi tahu saya di manakah pemboleh ubah dimanipulasi? Berada. Cikgu, kita tanya Syazah lah, Cikgu. Syazah? Syazah. Oh, Syazah. Dah. Okay. Okay. Oh, Cuma <laughs> no. oh, Terus jawab dulu. Semangat tak kan, tak kan? Tak bagi peluang kat Syazah, Cikgu. Semangat, Okey, semangat <laughs> nak jawab tu. Okey. Uh, so, Syazah. Pembalik ubah di mana? Yeah. Pulasi. Halaju. Halaju. Halaju, Cikgu. Baik, terbaik. Okey. Uh, so, tidak ada masalah lah. Okay. Uh, Sisi? pun boleh ubah bergerak balas bergerak balas yang mana tu cikgu ha ya, yang mana Aa. tu ada dua kolam yang tinggal ha yang mana tu cikgu ya Okey, boleh. Jadi, boleh. Momentum. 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 Baik, terima kasih. Okey, okay, terima kasih. Terbaik. Okey, terbaik. Saza, terbaik. Zizi. Okey. Uh, jadi, dan saya ingatkan lagi sekali, pastikan uh, pelajar calon uh, mestilah membawa kalkulator lah. Uh, mm -hmm. Itu jangan tinggal lah. Okay. Kelengkapan uh, untuk peperiksaan pun kena lengkap kan. Mm -hmm. uh, so Jadi pelajar masukkan saja ke okay, dalam Adsign. Biasanya dia akan bagi rumus selengkap lah. Okay. So 0.7 tadi GSIM lah. Mm -hmm. okay. Uh, dan dimasukkan dalam hal laju lah. Okay. So boleh kira... Uh, saya lajukan lah. Eh. Lajukan sikit. Nanti tak sempat soalan tiga. Okey. So 0.14 ok untuk uh, bongkah ka uh, halaju yang pertama halaju mm -hmm. yang kedua 0.28 yang cikgu, ketiga kalau 0 Kalau kita tengok fatimi kat bawah tu cikgu wah ha, dia dengan kalkulator dia kalkulatornya ha cikgu. tak apa eh, saya bet. bagi kira yang kelima ni Aha cikgu ah ha, yang kelima okey siapa boleh bagi saya jawapan apa yang perlu kita dapat di sini ha terbaik isham Kalkulator. Ah, tadi dia, dia nak tunjuk. Baru ah, beli. Saya pun ada kalkulator. Kenapa dia tak baru sebut nama saya? Ah. Ah, Okey, Izam. <laughs> berapa, Izzam? Ah, ya? Yang kelima. Yang kelima. Bacaan yang kelima. 0.70. Uh, ha? Huh? 0.70. 0.70. 0. 0. 0. Okey. Tambah. Okay. <laughs> ah ni sebab jarak jauh kita kena beli lagi hadiah hari ni kot. Yeah, Okey. Okay. So terbaik apa? Ah uh, Izham. Okey. 0.70. Kosong. Pastikan untuk dapat markah penuh, pelajar-pelajar okay, untuk dapatkan markah penuh, pastikan mengisi penuh dua tempat perpuluhan. Okay. Jangan menjawab apa 0.7 Maksud kosong di belakangnya tidak tambah. So kita tak dapat markah 3 lah. Mm -hmm. Okey hari ini saya nak bagi satu teknik yang betul. Okay, Jangan so, juga dibundarkan, tak boleh juga cikgu. Tak boleh. Oh, Okey. Uh, bukan, bukan tak boleh, boleh dibundarkan. Aha. Semua masa kalau kita seragamkannya. Nampak tak mm. keseragaman dia? ah jangan ini ikut bacaan katakan kita bundarkan 0.1. Mm -hmm. Yang kedua 0.28. Tak bundar pula. Okey, so kita kena lah Nah, sebaiknya. Okey. Baik, cikgu. Kita teruskan. Ah, melukis graf. Okey, ni. Ha. Hmm. oh. Ah, dia men mencongak hmm. lagi tu. Hmm. Okey, ni uh, macam mana nak lukis graf? Okey, lukis graf bagi momentum melawan had laju. Okey. So, sama soalan saya masih sama juga. Yang manakah pemboleh ubah dimanipulasi dan manakah pemboleh ubah bergerak balas? Mudah saja. Tidak ada masalah hari ini. Okay, kalau pemboleh ubah dimanipulasikan ialah halaju. Uh, er, pemboleh ubah bergerak balas ialah momentum. Okay, baik. Hmm. Okay, sama lah. Momentum ini di paksi mana? Yang bergerak cikgu, balas? Cikgu. Paksi y. y. Halaju? Halaju paksi S. Baik, terbaik. Okay, terima kasih. Okay. Uh, apa? Ni, okey. Uh, so, inilah dia. Jadi, uh, dalam melukis graf, okey, Kajuknya, dia mestilah mendahului a uh, uh, PB dahulu dan barulah PM okey kita graf Saya laju sikit okey mm -hmm. graf ni dah siap plot okey mm -hmm. okay. so tak perlu apa tak payah susah plot saya dah graf so satu bentuk graf ini dia lurus okey ambilkan baris. ah ha, yang ni pun penting juga alat alat untuk peperiksaan mestilah lengkap mm -hmm. jangan jangan membawa pembaris yang patah ataupun yang pendek okey so awak kena boleh gariskan satu kali raya. Okey mm -hmm. pastikan ada tajuknya dan unitnya. Ada tajuknya dan unit unit Uni tu memang sangat-sangat penting kan cikgu. Yeah, tak unit tu sangat-sangat pentinglah. Dalam kan? fizik unit pun penting kan. Mm ha -hmm. so mesti ada unit. Lah. Okay. Ha kita mengajar benda yang betul. Okey. So saya tak akan bagi apa ajar benda markah yang sikit-sikit. Kita ambil penuh okey. Mm -hmm. Okey seterusnya Okey, uh, bahagian C juga, okey kita hal, uh, dia akan tunjuk cara bagi menentukan momentum jika uh, p uh, p jika halaju dan v ialah 0.1. Uh, yang ini pelajar untuk dapatkan markah yang penuh mestilah daripada uh, graf telah, okey daripada graf lah. So nampak yang kecil di sini, okey nampak ya di hujung sini, okey okey di paksi y 0.1 dan yang kedua so kita akan ambil bacaan di ah, di sini ah, bacaan di sini ah, so okay so kita ambil bacaan di sini lah mm -hmm. okay ah, so ini markahnya lah dan jawapannya nanti kita akan pindahnya di sini ah, sebab gerah saya ini agak kecil okay 0.07 meter per second mm -hmm. ah, kena tulislah dengan dengan unit alright baik seterusnya Okey, nyatakan hubungan. Okey, hubungan pada uh, hubungan antara halaju dengan momentum. Okey, siapa boleh bantu saya? Saya. Fatimi. Mhm. Okey, Fatimi. halaju berkadar terus dengan momentum dan berkadar terus dengan halaju Momentum berkadar langsung dengan halaju. halaju. Okey tema kasih hmm. Fatimi. Okey terbaik. Okey bergerak langsung sebab graf corak bergerak itu dia uh, lurus. Okey. Mm -hmm. Okey seterusnya. Ah yang ini. Alia, mana Alia? Okey, Alia. Uh, berikut ialah hipotesis yang dibuat oleh murid sebelum eksperimen dijalankan. Semakin besar halaju semakin kecil momentum. Okey. Berdasarkan graf, okey tentukan sama ada hipotesis ini diterima ataupun ditolak. Dia tak berapa Dengarlah Oh, ya. Alia. Okey. Sekali lagi. I, oh, saya nampak mimik mu, mimik nah. mu lagi. Aha. Okey. Okay. Hipotesis ditolak. Okey, baik. Itu markahnya. Betulkan balik hipotesisnya. Sayup-sayup oh, kita, sayup, sayup. Oh. kita oh, dengar sayuk. Alia. Okey dia mimik muka tu boleh tapi tak apa cikgu cikgu boleh baca bibir kan. Hari ni kita ada ilmu khas itu membaca satu mimik muka. Itu satu kemahiran cikgu selalu <laughs> dia boleh baca mimik muka okay. dan juga. Bibir Jadi tu. kita membetulkan balik hipotesis yang tadi <laughs> okey di mana semakin meningkat halaju semakin meningkat momentum. momentum. So tidak ada masalah lah. Okey okey alhamdulillah terima kasih Alia terima kasih terbaik okey sinilah markah penuhnya lah. Okey. Okey, kesimpulan, kesimpulan sama sebab kita tengok pada graf tadi. Okey, tengok pada graf tadi masih juga uh, momentum berkada langsung dengan halajulah. Ah, ha, baik. Kita masuk soalan yang ketiga. Ha. Ha, baru dia. Baru sampai soalan tiga. Cikgu. Satu, dua, dia baru soalan habis. soalan yang ketiga ini, ini ke dia tiga. agak uh, satu cabaran. Lah. Tetapi mm -hmm. tidak ada masalah. Masih benda yang sama, kita mencari kata kuncinya... pemboleh ubah. Ah. Ha, baik. Mm. Pemboleh ubah yang pertama macam biasa. Oh, lupa. Ini disiplin kimia. Mhm. Mm ah, ha, so lengkaplah paper ni. Satu biologi, apa? First biologi. Yang kedua dua, fizik, dan yang ketiga kimia. Kimia. Okey. Jadi uh, kertas tiga ni adalah uh, soalan nombor tiga. Maafkan saya. Soalan nombor tiga ini adalah merancang eksperimen. Nah, okay, merancang eksperimen. Okay, uh, ini adalah stimulusnya. Okay, saya baca. Sel kimia boleh dibina dengan mencelup sepasang logam yang berbeza ke dalam suatu elektrolit. Okay, semakin jauh kedudukan logam-logam itu antara satu sama lain di dalam siri elektrokimia, semakin tinggi bacaan voltmeternya. Okey, semakin tinggi kedudukan logam dalam siri elektrokimia, semakin mudah logam itu kehilangan elektronnya. Okey. Baik. Um, kita masuk ke okey. Huraikan satu eksperimen makmal... untuk menunjukkan logam yang manakah mudah kehilangan elektron dengan menggunakan magnesium, zinc, plumbum dan setiap logam itu dipadankan dengan kuprum sebagai elektrod terminal positif. positif. Okey. So kita kena pasti dululah. Okey, kita kena pasti macam biasa pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey, sepasang logam yang berbeza. Aa, saya terus di Okey. Bergerak balas. Yang mana Bergerak itu? balas. Hmm. Bacaan volt meter. Meter. okey. Dan kebetulan soalan ini aa, dia ada mirip apa ni? Okey, Hipo? hipotesis hipotesis bila <laughs> <kita> nampak semakin <laughs> terus saya oh, okey okay, ini hipotesis tinggi kedudukan ni. Okay. kedudukan logam dalam siri elektrokimia semakin okay, mudah logam itu, mudah kehilangan itu elektron, elektron. Mm -hmm. Hai, ya so kita dah ada kata kunci so kata kunci tadi pun sama okey berdasarkan soalan ini so kita kena rancanglah eksperimen okey kita ada apa, -apa? ada tujuan okay, tujuan hipotesis semuanya tiga markah pemerubah yang terlibat, senarai rada sedang bahan yang digunakan, prosedur eksperimen dan cara merekodkan data eksperimen. Ha, itu yang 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 utamalah. Okey. Kita masuk uh, perancangan yang pertama, okey. Samalah kita menggunakan tapak yang tadi yang saya terangkan pada mula-mula tu untuk menulis tujuan. Okey. Untuk mengkaji pasangan elektrod, logam ...yang memberikan bacaan voltmeter yang lebih tinggi tinggi okey ha so dah ada lah sini dah ada pm dan di sini dah ada p pb okey dan dia dah ada kata penghubung di depannya okey so tak ada masalah kot satu je nak tulis tujuan mesti, mesti ada untuk kan depan kan betul tak sisi betul ha okey betul okey seterusnya ah ya ya ini jika dia menceritakan tentang kehilangan ...elektron. Pun mm -hmm. boleh juga. Okey. Pun mm. boleh juga. Sebab tadi ada dua. Yang satu lagi, kehilangan elektron. Baik. Untuk mengkaji logam yang mudah kehilangan elektron. Seterusnya. Okey. Ayat hipotesis. Ah, ini familiar lah. Semakin. Okey. Semakin. Semakin jauh kedudukan logam-logam itu... ...antara satu sama lain dalam siri elektrokimia... ...semakin tinggi bacaan voltmeter. Okey. Baik. Okey dan seterusnya lah. Okey, jika pelajar tadi menggunakan uh, ke, semakin tinggi kedudukan logam dalam siri elektrokimia dan semakin mudah logam itu kehilangan elektron. elektron. Baik. Okey, pemboleh ubah, okey pemboleh ubah saya dah gariskan tadi. Okey, pasangan logam yang berbeza ataupun ada pelajar menulis jenis logam dan ada juga pelajar menulis jenis elektron. elektron. Uh, so ini uh, tidak ada masalah. Okey, ah okay, uh, tu kita boleh dapat markah yang penuh. Masih dan diterima ya cikgu. Boleh diterima. Oh, okey. Okay. Bergerak balas bacaan voltmeter di malakan adalah jenis ataupun isi padu elektrolit tu tadi. Ha, sebab dia sama. Okey, dia tidak uh, dia tidak ada perubahan. Okey. Bahan dan radas uh, untuk um, merancang eksperimen ini, okey kita boleh tulis kena tulis samulah. Okey, semua. So tak perlu ada perbezaan uh, perlu macam lah. kelaskan kan. Ah so kita boleh tulis dia semua bahan dan radas yang digunakan untuk eksperimen ini. Okey. Baik, seterusnya. Okey, prosedur. Okey, prosedur ni ada saya bagi dua lah. Okey, yang pertama bagi pelajar yang boleh membuat ayat. Okey. So, so uh, ayat yang pertama, okey, prosedur eh. Sambungkan voltmeter kepada magnesium dan kuprum dengan menggunakan wayar penyambung. penyambung. Ha, ini dia a uh, menghuraikan pemboleh ubah dimanipulasi. Okey. Dan seterusnya tuangkan 50 ml. Ah so dia kena tu ni adalah di di Pembeli ubah di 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 malarkan. Kau cikgu saya duduk ah. baru saya jawab malarkan. Oh dia oh, <laughs> ada nyanyi kau. Okey. Dah, menolong saya nyanyi dulu. <laughs> <laughs> bye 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 bye. <laughs> saya okay. kena belajar nyanyi jugalah nanti. <laughs> Okey. Okay. Okay. Alright. So Okey, uh, yang ketiga macam mana ki kita um, mencelup dan merendam pasangan elektron ke dalam bika lah. Okey, baik. Uh, ayat yang keempat, okey ayat yang keempat rekod bacaan voltmeter mm -hmm. ke dalam jadual. Mm -hmm. Okey, dan ulang eksperimen ini, ulang balik eksperimen inilah menggunakan uh, uh, logam yang berbeza. So ini markah penuh lah tiga. Okey, mm -hmm. ada satu lagi. Ah uh, sorry, sorry. <laughs> Okey, ada satu lagi prosedur iaitu hmm. dengan kita melukiskan rajah. Hmm. Melukiskan rajah eksperimen ini. Ah, uh, so ini uh, satu kelebihanlah bagi pelajar yang boleh melukis. Dia, dia ingat secara ingatan eksperimen secara rajah. Ah, uh, hmm. kan kita dah buat eksperimen dan pelajar itu boleh ingat rajah. So satu lagi kaedah di mana pelajar boleh lukis. Tetapi rajah kosong tak ada apalah. So dia hmm. mesti ada la label. Label. Okey. Ha, yang ini mesti Bu uh, power ni cikgu. So, ah. Kita tengok lukisan kat belakang. Oh, tak ada, tak ada pensel. Dah ada pensel. Ah. Macam macam pencil. dia lukis kat belakang ah. tu. Okey, ah, ah, baik. Ha, ah, itu kita wow. baik. Okey. Yang okay. berseni orang okay. kata. Yang <laughs> dia ada seni dia. Uh -huh. Ya, yeah, okey. Tetapi uh, untuk dapat markah penuh belum lagi lah. Mm -hmm. Dia ada kena ada sedikit di mana rekodkan bacaan meter di dalam jadual dan ulangi eksperimen dengan menggunakan pasangan elektrod yang lain okey hmm. so dapat markah penuh so barulah terba terbaik. terbaik baik seterusnya last penjadualan data okey penjadualan data macam biasa okey ini pm ini adalah p b ha, sama okey tetapi Tolong jangan abaikan you unit, Okey, mm -hmm. Unit jangan ah uh, abaikan. Mm -hmm. Biasanya pelajar kehilangan disebabkan sinilah, mm -hmm. so, okey Dan dia mestilah mengisi pasangan logam Datuk. itu di ruangan kolam untuk pembeli ubah di mana? Pulasi. Pulasi. Mm -hmm. Cikgu katakanlah di apa ubah bergerak balas tu kan cikgu okay. yang unik cikgu kata tadi voltan B tu yes. dia tak tulis dekat atas tetapi dia tulis di setiap kolom di, di bawah ini? tu ha. boleh ke cikgu ha, macam tu boleh kalau ada bacaan tapi dia kena tulis semua ha, ha. ha. kalau ada 10 banyak pula cikgu kan ha, nak tulis okay. 10 tak jadi ha. jadi sebenarnya kita menjimatkanlah tak adalah pelajaran pemazih kan mm -hmm. ha. kalau macam tadi pun dia boleh tulis setiap ruang ini betul mm -hmm. lah ha. mm -hmm. itu itu tidak masalah. Tetapi kita mengajarkan benda yang betul dan mudah. Ya, ah, Kadang-kadang okay. kalau saya pesan ini, benda tu dia boleh ingat. Nak, no. awak mesti tulis semua ni. Mm -hmm. Belum. Ini sudah memah. nak, nak lagi cikgu kalau masa nak habis nak habis apa, kan? Oh, Amal, semua pula, itu lah, kan? Itu dengan awak pennya dah habis, <laughs> pensel patah, apa semua kan? <laughs> macam biasa, ni, oh, macam tu biasa. Aku. Ah, okay. Uh, itu itulah macabarannya lah. Mm uh, okay. So saya akhirilah. Mm okay, So ada soalan. Oh lupa kena tanya uh, soalan dulu. Ada apa apa soalan? Uh, Izzah, refluxi, kan? Irfan, Irfan, Shahzad, Alia dan juga oh. Fatimah. <laughs> uh, yeah, Ayer, relax, relax, relax. Ah, uh, cikgu, selalu nah, cikgu. SPM dah boleh balik asrama. <laughs> Selalu macam tu cikgu ya. Kalau dekat kelas ya. Dia tahu nak balik dah oh. Tak adanya dia cakap Ada soalan cikgu Sebab ni dah Pukul 5 kan <laughs> oh, Ni dah Over time ni Mereka ni ya, uh. Tapi satu Perkongsian, satu perkongsian yang, yang sangat, sangat hebat Cikgu okay. Okay. Ha, Jadi Sisi pun tak sisi ya. Sebenarnya hari ni Datang kelas <laughs> Buat rambut You all <laughs> Okey, okay, Cikgu. Kalau tadi kan, ada satu lagi. Mungkin Lain. Sisi ada soalan, Cikgu. Baik, baik. Ha, sebenarnya soalan adik-adik kita di luar sana. Lah. Ya, sisi nak kongsikan. Kalau macam tadi, kita tahu eksperimen ni kan, Cikgu. Dia hmm. perlu ada langkah, kan? Tadi ada ya. satu, dua, tiga. Katakanlah, kalau satu, dua tu betul. Tiga dengan empat tu silap. Ha, terbalik ha. pula, Cikgu. Macam mana satu tu? Satu Silap silap penuh, silap silap terus. Ha, silap. Tu? Tiga dengan empat oh, tu tersilap so, Mungkin ter... Terbalik. Terbalik tidak ada masalah lagi. Oh, okay. Terbalik maksudnya kita boleh uh, apa? Uh, masih berfungsi. Kalau masih masih berfungsi tidak ada masalah. Cuma kalau ada kesilapan yang jelas, uh -huh. so daripada tiga uh -huh. akan berku berkurang itulah dia sebenarnya itulah nak beri dia. peringatan cikgu kepada adik-adik ya. di luar sana. Jadi, terima kasih cikgu Rashidik kerana Okey. sudi bersama dengan kita hari adik. ini perkongsian yang menarik dan juga kepada adik-adik kita di belakang ini Izham, Humaira, Nik Irfan dan tak seharusnya aku masih lagi mana ni Shaza, Fatimi dan juga Alia yang sayup-sayup bunyi dia tadi, ya. tapi tak apa dia cuba juga untuk jawab soalan-soalan kita hari ini. Jauh ni. Ya, terima kasih banyak mana dan all the best for your SPM, insyaallah akak doakan yang terbaik akak cikgu akak doakan yang terbaik baiklah untuk hari esok kita masih lagi akan bersiaran pada pukul 3 sehingga 5 petang subjek apa agak agaknya dan siapakah gerangan guru yang akan bersama dengan kita hmm itu sisi pun masih tak pasti kita tengok esok untuk tahu ya ha dan sisi doakan kepada adik-adik yang akan mengambil kertas um additional science cikgu sains yeah. tambahan akan mendapat a+ insyaallah dengan ilmu yang diberikan InsyaAllah. oleh cikgu Rashidik dari SMK Kuala Selangor kelip-kelip. <laughs> yeah. Okey, cikgu uh, terima kasih banyak-banyak ya sekali okay. lagi terima kasih Adik Adik banyak-banyak uh, kerana sudi bersama dengan hari bersama dengan kita hari ini. Baiklah, itu sahaja untuk hari ini dan kita jumpa pada hari esok dalam Road to Success SPM 2020. Assalamualaikum. Bye bye semua. Saya ibu kepada Nur Alia binti Adnan ingin mengucapkan selamat menghadapi peperiksaan dengan baik dan tenang serta rakan-rakan bangunan, Semoga maju jaya.